Menukar gerudi menjadi gergaji dengan mudah dan cepat, boleh digunakan untuk pelbagai jenis gerudi bateri dan gerudi elektrik di pasaran hari ini. Set produk diimport dari Jerman. Badan diperbuat daripada plastik keras ABS, dengan pemegang anti-gelincir. Bilah gergaji diperbuat daripada logam berkualiti tinggi, sesuai untuk memotong logam, memotong kayu, memotong dahan pokok, dan memotong plastik. Bilah gergaji boleh diputar dan diganti dengan cepat tanpa membuka. Selamat dan berkesan untuk kerja anda. Jimat kos dengan memanfaatkan latihan sedia ada di rumah. Produk ini dijual dengan diskaun 40%, penghantaran percuma dan waranti 2 tahun. Cepat pesan untuk menerima 3 mata gergaji disertakan.